Assalamualaikum dan salam serak sayang. bulletin ukas edisi petang 6 Ogos 2020 bersama saya Alfairis Jemurin Berita utama Kesatuan Rugby Negeri Sarawak yang diketuai Menteri Belia dan Sukan Sarawak Dato' Abdul Karim Rahman Hamzah dan Pemimpin Tertinggi melakukan kunjungan hormat ke atas Ketua Menteri Dato' Patinggi Dr. Abang Haji Abdul Rahman Zohari Tun Dato' Abang Haji Openg di Wisma Bapa, Malaysia pada Rabu Dato' Abdul Karim ketika ditemui selepas melakukan kunjungan tersebut berkata kunjungan hormat itu bertujuan untuk memaklumkan mengenai cadangan dan aktiviti kesatuan yang akan dilaksanakan selepas ini. Mereka telah membuat satu proposal ataupun permohonan gadi ini padang rugby yang ada di Kuching untuk dinaik taraf dipertingkatkan supaya padang itu lebih sesuai untuk mengadakan pertandingan-pertandingan uh, di peringkat negeri, di peringkat uh, daerah, di uh, sekolah. Uh, untuk makluman juga uh, di di Sarawak Sports Complex, uh, Kompleks Sukan Sarawak kita juga ada bercadang untuk membina dua uh, padang rugby. Ya, uh, adalah uh, sudah termasuk dalam uh, rancangan Malaysia ke-12. Uh, dan uh, ini kemungkinannya akan serentak apa yang telah dicadangkan oleh Sarawak rabbi union tadi tentatively disebbut oleh Yang Amat Berhormat uh, Ketua Menteri. Sementara itu, Persekutuan Persatuan Persatuan Wartawan Sarawak juga telah melakukan kunjungan hormat kepada Ketua Menteri yang bertujuan menjemput Datuk Patinggi Abang Zuhari sebagai tetamu kehormat pada Majlis Anugerah Kewartawanan Kenyalang 2020 yang akan diadakan pada 6 November 2020 di Kuching. Uh, so uh sebab anugerah ni adalah uh, kebinaan uh, kerajaan negeri so diorang, uh, they orang dia dia the main sponsors lah so apart from the state government we also have uh, uh Sarawak Energy Petronas and Shell who uh sponsoring their own topics or titles that uh, they The in the entries on. So it is called the 2020 -2020 this year. Laporan berita seterusnya pula mengenai kawasan Dun Mambong yang bakal menjadi pengeluar kopi utama di Sarawak. Menteri Muda Pengangkutan Sarawak merangkap Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Mambong, Datuk Dr. Jerib Susil berkata, rakyat di kawasan Dun Mambong akan menerima manfaat ini sekaligus boleh meningkatkan pendapatan penduduk. Cadangan tersebut membolehkan kawasan Dun Mambung sebagai coffee belt dan menjadi pengeluar kopi utama di bahagian Kuching dan Sarawak amnya. Beliau berkata demikian dalam mesyuarat cadangan pembangunan pertanian dan kursus pertanian jangka pendek bagi kawasan Dun Mambung di Kuching pada Selasa. Dalam pada itu, Datuk Dr. Jerry menambah Jabatan Pertanian Bahagian Kucing akan menjadi tulang belakang utama dalam melaksanakan kursus tersebut pertanian jangka pendek yang memfokuskan kepada tanaman kopi selain tanaman lain seperti tanaman fertigasi, ternakan dan sebagainya dengan kerjasama beberapa persatuan yang terlibat. Kursus tersebut akan diadakan mengikut kawasan zon pentadbiran melibatkan tujuh persatuan iaitu zon persatuan Biana Kuching, zon persatuan Pebia Kuching, zon persatuan Biperoh Kuching, zon persatuan Brang Padawan, zon persatuan Segu zon persatuan Bisitang, zon persatuan Bung Sentah Heritage dan persatuan Sentah Asar. Berikut pula mengenai kejadian kebakaran berlaku pada pagi Rabu yang telah memusnahkan sama sekali blok asrama pelajar dua tingkat, dua buah kelas prasekolah dan sebuah kediaman pembantu pengurusan murid SK Sebau. Keadaan yang berlaku sekelip mata itu telah menyebabkan 12 orang pelajar dan seorang pembantu murid hilang tempat tinggal. Ekoran kejadian itu duta khas kepada Ketua Menteri ke Negara China yang juga merupakan Ahli Parlimen Bintulu Datuk Seri Tiong King Sing telah menyalurkan bantuan kilat berupa tilam, bantal dan selimut kepada murid dan keluarga pembantu pengurusan murid sekolah tersebut yang hilang tempat tinggal. Bantuan telah disampaikan pegawai khasnya Steven Kong dalam satu majlis ringkas pada Rabu. Pembantu murid Ruduan Ahim ketika ditemui redau dengan kejadian yang berlaku selepas melihat kediaman yang dihuninya sejak tujuh tahun lalu musnah dalam kebakaran dan tinggal sehelai sepinggang. Berikutnya mengenai perkembangan di Miri. Insiden banjir kilat yang berlaku baru-baru ini telah menyebabkan Majlis Bandaraya Miri MBM berusaha mencari jalan penyelesaian bagi memastikan kejadian tersebut tidak lagi berulang. Datuk Bandaraya Miri MBM Adam Yi Siu Sang telah mengadakan tinjauan ke atas projek naik taraf sistem perparitan di Jalan G4 8 dan Jalan G4 9 sepanjang 601 meter pada Rabu. Projek yang bernilai RM300,000 itu baru sahaja bermula pada 3 Ogos lepas dan mengambil masa selama 3 bulan yang dijaga siap pada 11 September 2020. Turut ditinjau tapak tebatan banjir sepanjang 400 meter yang berjumlah 490 ribu ringgit. Dalam pada itu, Adam Yi Siu Sang juga telah mengadakan tinjauan bersama ahli Majlis Bandarai Miri bagi melihat sendiri perkembangan semasa projek naik taraf sistem perparitan yang dilaksanakan di Jalan Piasau Jaya 1E. Projek sepanjang 400 meter dan dilengkapi dengan penutup itu telah bermula pada 23 Julai lepas dan dijaga siap pada Oktober 2020 yang melibatkan kos sebanyak RM424,670. Sekian bersama saya Al-Fairiz Jumurin dan kru penerbitan untuk mengetahui berita-berita terkini Sarawak setiap hari layari UKAS channel di Youtube atau melalui Facebook, Instagram, Twitter dan aplikasi Telegram Buletin UKAS. Amalkan kebersihan optimum dan patuh SOP yang telah ditetapkan. Sama-sama kita cegah penularan COVID-19. Salam UKAS.